Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya nama Haji Sabri Awang, selaku Mudir Ma'had Nahdlatul Syabab Al-Islamiyah di daerah Pencairong. Di sini sekolah swasta agama, pelajar berjumlah 2,000 orang dan yang nak tinggal di pondok sebanyak 500 orang. Maka kami di sini perlu kepada air yang belum cukup bagi pelajar-pelajar kami dalam dah urusan gunaan air. Maka terima kasih banyak-banyak bagi bahagian yang mana beri pertolongan, kalau boleh berupa borang ataupun telaga untuk mencukupi air kepada pelajar-pelajar kami di sini. Banyak-banyak terima kasih kepada penyumbang yang sudi nak beri pertolongan di atas kebutuhan kami. Maka terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.